Okey salam dan salam sejahtera dan semalam kita tahu gara-gara video ini tak pasal-pasal Perdana Menteri kita iaitu Dato Sri Anwar Ibrahim difitnah. Daripada hasil uh, kita lihat video ini jelas menunjukkan bahawa Dato Sri Anwar Ibrahim tidak sengaja melanggar iaitu penyanyi dan pelakon Elizabeth Tan. Dan kita tonton dulu video ini. Syukur <tuh -tuh> keinginan untuk buat Daripada isu video ini tadi, kalau kita lihat ya, kalau kita nak positif maka dia jadi positif. Kalau kita nak negatif maka jadi negatif. Saya yang bermain dengan sosial media ni yang mana saya juga selalu mengambil live dan apabila saya nak mencari angle, kadang-kala -kadang, -kadang uh, perkara ini uh, kita boleh lihat bahawa dianya berlaku tidak sengaja dan begitu cepat. Kalau kita lihat ya, sebenarnya Elizabeth Tan ini, kalau kita lihat dari video itu, beliau sebenarnya seolah-olah berdiri, tidak bergerak. Sebenarnya beliau telah pun bergerak ke belakang sedikit, yang mana Perdana Menteri datang dari dari arah belakang ini tadi, yang mana fokus Perdana Menteri adalah bersalam dengan tetamu. Jadi, apabila kamu bergerak ke belakang, Perdana Menteri ada di belakang, maka telanggalah. Itu yang terjadi itu. Kerana jarak yang Perdana Menteri rasa tidak langgar dia ini tadi sudah pun Perdana Menteri siapkan untuk tidak langgar dia tetapi kerana dia bergerak maka terlanggarlah itu yang terjadinya sebenarnya tetapi uh, dimainkan oleh uh, mereka yang tidak bertanggungjawab yang akhirnya mereka post di media sosial dengan begitu cepat semalam mengatakan Perdana Menteri agak uh, tal dan berbagai-bagai isu lagi yang mana uh, kita lihat begitu trending jadi telah pun dijawab oleh uh, Elizabeth Tan dalam isu ini yang mana beliau juga mengepostkan bahawa secara tidak sengaja melanggar Perdana Menteri dan beliau meminta maaf. Kerana katanya beliau pun terlalu teruja dan dia tidak sengaja melanggar Perdana Menteri dari arah belakangnya yang sedang bersalaman dengan orang di sekeliling ketika itu. Teruja sangat jumpa Perdana Menteri kata beliau sampai terlanggar. Oh my God, maaf katanya. Ini adalah yang kita dengar bahawa yang melakukan hal itu adalah Elizabeth Tan yang beliau tidak sengaja kerana dia mundur ke belakang. So kita lihat di sinilah permainan yang dibuat oleh mereka-mereka yang tidak bertanggungjawab yang mana baik buruk hari ini sebenarnya itu adalah perdana menteri kita. Kenapa kita menyerang perdana menteri kita sendiri? Saya lihat dalam bulan puasa ni mereka-mereka yang tidak bertanggungjawab ni menyerang kerajaan begitu aktif sekali. Adakah mereka ini tidak memikirkan bahawa isu negara yang dipimpin oleh Perdana Menteri hari ini akan kita sendiri sebagai rakyat ini rasa kesusahannya jika politik kita ini tidak stabil. Kenapa kita bermain dengan isu seperti ini? Ini adalah satu sikap yang tidak baik, yang patut dalam kepimpinan kerajaan yang ada hari ini benteras habis-habisan. Kerana fitnah yang mereka buat ini mengundang satu bahaya kepada generasi yang akan datang. Yang mana perkara-perkara seperti ini sudah pun menjadi kebiasaan. Hari ini politik negara kita ini bermain dengan perkara-perkara yang sangat menjijikkan iaitu bermain isu sentimen perkauman, bermain dengan isu sentimen uh, agama yang mana perlu dibendung. Ini adalah salah satunya bermain dengan fitnah yang begitu kejam, yang sangat berbahaya. Kalau Perdana Menteri pun cuba mereka lakukan seperti ini, bagaimana dengan orang lain? Inilah sikap yang kita lihat hari ini. Jadi saya lihat perkara ini berlaku yang mana mereka sewenang-wenangnya boleh post di laman sosial dengan meletak tajuk yang berbagai-bagai. Yang mana juga saya lihat ada video yang diambil dari arah lain yang konon-kononnya Perdana Menteri sengaja melakukan perkara ini. Ini adalah satu yang tidak bertanggungjawab sama sekali. Lah. Kita tahu hari ini pihak pembangkang memainkan isu ekonomi teruk, isu ini itu uh, tidak bagus. Tetapi mereka tidak bertanggungjawab untuk membantu kerajaan yang ada. Yang mereka tahu minta peruntukan, minta duit. Nah. Tetapi dalam waktu yang sama mereka menghentam kerajaan. Jadi kerajaan nak dapat duit dari mana? Kerajaan nak dapat duit daripada ekonomi yang stabil. Bagaimana ekonomi itu nak stabil? Kalau politik itu tidak distabilkan. Jadi sepatutnya pihak pembangkang, pihak yang bertanggungjawab, hentikan perkara-perkara seperti ini. Agar Perdana Menteri boleh menjalankan kerja dengan baik. Dahlah, sekarang ini, kerjaan pusat sudah dipimpin oleh Perdana Menteri, sudah dipimpin oleh gabungan parti. Jadi hentikan politik sementara, tunggu lagi lima tahun. Kenapa beria-ia sangat nak menjatuhkan kerjaan yang ada? Kenapa beria-ia memburukkan ke Perdana Menteri kita sendiri ini? Apakah orang yang membuat fitnah ini tidak mengakui dirinya itu anak Malaysia? politik apa yang dimainkan seperti ini patutnya hentikan memalukan orang luar melihat cara kita berpolitik negara luar dah maju mereka tidak lagi bermain dengan politik fitnah ni kita masih lagi inilah yang saya lihat di pihak pembangkang cuba bermain dengan fitnah-fitnah yang ada akhirnya apabila ketangkap apabila nanti disaman mereka mengatakan minta maaf tidak sengaja dan sebagainya. Tetapi waktu mereka lakukan ini, kenapa mereka tidak fikir bahawa ini adalah satu genjala yang cukup berbahaya? Apabila ekonomi kita ini tidak baik, kita rakyat ini menderita. Kita lihat, apabila PN memerintah, kita dalam keadaan sengsara, lockdown sana, lockdown sini. Isu ini terjadi kerana kelewatan kita membeli vaksin sebenarnya. Tetapi dinafikan. Antara negara yang di sekitar Asia yang terlambat dapat vaksin adalah kita. Indonesia yang sebesar itu pun dapat laju vaksin mereka. Kenapa perkara ini berlaku? Kerana lembabnya, pimpinan Tan Sri Midi Yassin mengatasi masalah ini. Lepas itu beli vaksin. Kita tahu yang diderma daripada negara luar banyak. Yang dibagi oleh orang melalui berbagai-bagai saluran banyak. Akhirnya kita beli pula mahal. Jadi banyak duit yang hilang begitu saja, duit rakyat. Tujuannya yang tak ke mana-mana. Akhirnya, hari ini apabila Perdana Menteri menjadi kerajaan. Datuk Syed Anwar Ibrahim memimpin kerajaan yang ada hari ini. Hutang negara begitu besar. Tan Sri Midi Yassin, waktu menjadi Perdana Menteri, apa yang beliau buat? Lockdown. Parlimen ditutup. Tengah bersidang. Tutup lagi parlimen. Kerana apa? Takut beliau sendiri jatuh akhirnya jatuh juga. Jadi perkara yang seperti ini kalau berulang lagi maka yang kita yang akan susah ni rakyat. Sebab itu saya menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia di negeri yang melakukan PRU ini nanti buatlah pilihan siapa dia perdana menteri yang uh, siapa dia pemimpin yang kita nak pilih di negeri. Daripada negeri inilah kita boleh mencorakkan keseluruhan kepimpinan negara di waktu akan datang iaitu untuk kita mendapatkan satu komponen parti yang memerintah yang kuat supaya tidak lagi seperti hari ini yang mana apabila bergabung dengan ini bergabung dengan itu rakyat pertikai tetapi yang bagi sokongan adalah rakyat itu sendiri yang sepatutnya beri satu sokongan penuh kepada uh, komponen parti yang bertanding itu supaya cukup majoriti mereka untuk menjadi kerajaan dan tidak tumbang ambing dan stabilnya politik itu tergantung dari situ tetapi hari ini Pihak pembangkang meminta Perdana Menteri ataupun meminta kerajaan yang ada hari ini untuk uh, menstabilkan ekonomi, menstabilkan politik uh, tidak terlibat uh, dengan pemimpin-pemimpin yang kononnya juga ada rasuah di dalam kerajaan yang ada hari ini yang bersabit dengan kes di mahkamah. Bagaimana Datuk Sianu Ibrahim nak lakukan? Kerana itulah manusia yang ada dalam uh, parlimen ataupun yang menang bertanding sebagai ahli parlimen. Buang satu, kita akan rugi. Kalau kita contohnya hari ini, Pihak pembangkang mempersoalkan kes uh, Zahid yang mana bertepan dengan 47 pertuduhan. Kalau Dato' Sri Anwar buang, Dato' Sri Zahid sudah hilang satu. Kemana Dato' Sri Zahid nak pergi? Duduk di kursi bebas? Duduk di kursi pembangkang? Ini adalah satu soalan-soalan yang membodoh ke rakyat daripada pihak pembangkang. Tahu? Kalau kita buang orang barisan nasional contohnya kita akan kerugian juga. Karena itulah ahli parlimen yang ada untuk membentuk kerajaan. Kalau rakyat biasa ni boleh ganti tempat dia, tak apa. Contohnya, Perdana Menteri Buang Zaid. contohnya. Rakyat lain boleh ganti, segera. Tak apa. Beliau menang pertanding dalam PRU ke-15. Jadi, sikap pembangkang yang cuba memperbodoh rakyat inilah yang masalahnya. Sehingga kan, keluarlah hasilnya, iaitu memfitnah dengan video-video yang seperti ini tadi. Inilah hasilnya. Kerana munafik Fanatiknya mereka dengan politik yang kotor So saya tak nak ulas panjang-panjang Berkenaan dengan isu ini Saya harap uh, rakyat penonton Di luar sana faham situasi itu Yang mana pada saya Mereka bermain dengan sentimen Untuk memfitnah Dato', Dato Sri Anwar Ibrahim Selaku Perdana Menteri Adalah menjatuhkan kerajaan Menjatuhkan ekonomi negara Yang rugi kita rakyat Yang untung adalah pemimpin-pemimpin Yang gila dengan kuasa itu So itu pencerahan saya Sekian terima kasih